Ustaz akan kongsi tuan-tuan semua satu amalan yang dikatakan itu amalan bodyguard ghaib. Bunyi macam pelik sikitlah, bodyguard ghaib ni macam ada khodam, ada apa, tak ada tuan semua. Ini daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz akan kongsikan amalan ni, kalau tuan-tuan amalkan dia, tuan-tuan turun pada rumah, tuan-tuan turun pada rumah bersama dengan family anda, membawa kereta, naik kapal terbang, naik kereta api ke, insya-Allah bila tuan-tuan amalkan amalan ni, insya-Allah tuan-tuan semua akan dapat satu bodyguard ghaib. Allah Taala sendiri akan hantar pada tuan semua untuk menjaga tuan semua di sini dan tuan semua. Kalau ada orang nak santau tuan semua, ada orang nak sihirkan tuan semua, nak hantar jin ke, nak hantar apa saja bentuk kekacauan ataupun gangguan ke atas diri tuan semua dan keluarga tuan semua, insya-Allah tuan tidak akan diganggu. Saya ustaz berani, nak ustaz berani guarantee, sebab ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Insya-Allah kalau tuan inginkan bodyguard ghaib, joinlah tuan-tuan. Saya tahu tuan-tuan semua ramai yang join FB Live Ustaz. Pada bulan-bulan lepas pun tuan-tuan adalah seorang peniaga. Tuan-tuan seorang peniaga dan juga tuan-tuan seorang yang berkarier tinggi. Jadi alangkah tidak bagusnya kalau tuan-tuan tidak ada bodyguard ghaib ni. Perlu tuan-tuan semua bodyguard ghaib ni kerana dia akan menjaga kita sepanjang 24 jam. 24 jam dia menjaga kita. Sama juga ustaz. Ustaz sama juga ustaz nak keluar rumah, ustaz baca dan malaikat akan menjaga. Bukan pakai jin ustaz. Kita tak ada pakai jin, tak ada pakai kodam, tak ada pakai toyo, tak ada pakai apa. Ini merupakan malaikat yang dihantar oleh Allah Taala ke atas diri kita untuk menjaga kita bila kita mengamalkan amalan tersebut. Insya-Allah